Hai, Assalamualaikum. Salam. Nama kak siapa? Syikin. Syikin. Okey, akak daripada mana? Daripada Dato' On. Oh, Dato' On. Ya, betul. Jauh-jauh datang sementara kita beli emas kat sini. Ya, betul. Wow. Okey, jadi hari ni akak datang atas urusan apa? Saya datang untuknya train kat check sini. In, betul. Ambil barang barulah. Ah, betul. Wow, berapa gram tu? Berapa gram tu? Tak pasti. Sebab aku datang dengan ibu. Oh, iya kah? Beli dengan ibu lah. Ya, betul. Okey. Jadi akak tahu kedai kita daripada mana? Sebab actually memang selalu daripada dulu memang pergi ke pilih kedai Mas Perling ni. Oh, so dulu customer rasanya tetap lah ni. Ya betul. So daripada IG. Oh, daripada Instagram. Selalu survey ke IG. Okay. Jadi dalam banyak-banyak kedai emas, kenapa pilih kedai emas Perling? Okay, bagi saya mungkin sebab barang dia banyak, banyak pilihan, harga pun berpatutan, dan dia pun sedang mudah berurusan dengan staff-staff dia pun mesra-mesra lah. So kita lebih selesa lah ke sini. Customer semua, sorry, kita punya staff semua okey lah? Ya, betul. Okay, terima kasih. Sama.